Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa. Seperti biasa, Nisa akan bawakan anda berita dalam dan luar negara dunia teknologi yang menarik sepanjang minggu ini. Baru saja Samsung Galaxy S8 diumumkan minggu lepas, minggu ini pihak Samsung Malaysia mengumumkan pula harga untuk pasaran tempatan. Ia akan ditawarkan dalam dua versi, iaitu Galaxy S8 pada harga RM3,299, manakala Galaxy S8 Plus pada harga RM3,699. Minggu hadapan dalam tempoh 11 April hingga 13 April, pengguna boleh melakukan pratempahan dengan deposit sebanyak RM300 bagi mendapatkan peranti ini bermula 4 Mei. Telefon ini akan dilancarkan secara rasmi bermula 5 Mei. Minggu ini pihak Honor telah melancarkan Honor 8 Pro secara rasmi, iaitu Honor V9 untuk pasaran Eropah. Peranti ini dikuasakan High Silicon Kirin 960, RAM 6GB dan storan 64GB. Dua kamera utama pada peranti ini mampu merakam pada resolusi 4K. Satu lagi peranti baru yang diperkenalkan adalah dari Xiaomi, iaitu Mi Pad 3, iaitu tablet bersaiz 7.9 inci dengan memori 4GB RAM dan storan dalaman sebesar 64GB. Tablet dengan fokus multimedia ini mempunyai bateri sebesar 6,600 mAh dan boleh bertahan sehingga 12 jam. Beberapa peranti lain turut diumumkan minggu ini, antaranya Asus Zen AIO, iaitu komputer AIO dengan skrin bersaiz 27 inci. Ia turut menyertakan chip pemprosesan terbaru Intel Kaby Lake dan paparan skrin yang menyokong sentuhan. Pihak Western Digital pula telah mengumumkan kemaskini WD Purple, iaitu pemacu cakra keras untuk pemantauan CCTV dengan kapasiti lebih besar, iaitu 10TB. Mereka juga turut mengumumkan My Passport SSD, iaitu external hard disk dengan pemacu SSD yang menawarkan kelajuan penghantaran fail yang lebih tinggi. Pada arena jaringan sosial, YouTube telah melancarkan YouTube TV, iaitu penstriman secara langsung sama seperti rancangan televisyen. Buat masa ini, ia hanya terhad kepada pelanggan di beberapa kawasan di Amerika Syarikat dengan bayaran langganan bulanan. Twitch pula telah mula menjual permainan video kepada pengguna dan pengguna perlu mempunyai akaun Amazon dan membayar dalam mata wang US dollar. Pada arena aplikasi, pengguna tempatan kini boleh menggunakan Telegram Calls, iaitu sokongan panggilan suara antara pengguna. Jika anda ingin menjimatkan data sewaktu menggunakan Twitter, anda boleh menggunakan Twitter Lite, iaitu versi web berdasarkan konsep Progressive Web Apps, dan anda hanya perlu membuka Twitter menggunakan pelayar anda. Apple pula telah melancarkan Apple Clips, iaitu aplikasi untuk menyunting klip video terus pada peranti mudah alih, termasuk dari segi menggabungkan video, gambar, muzik, menambah teks dan sebagainya sebelum dikongsi ke laman sosial. Di Malaysia, Coolpad, iaitu salah satu jenama peranti terkemuka dari China, telah menjengah pasaran tempatan minggu ini dan bakal menawarkan dua telefon pintar, iaitu Coolpad Raw Plus dan Coolpad Sky 3 Pro. Bagi pengguna Digi yang memerlukan lebih banyak data, anda boleh membeli pakej data menerusi aplikasi Twitter, WeChat dan juga YouTube. Kementerian Pengajian Tinggi pula akan bekerjasama dengan SKMM dalam membangunkan pangkalan data bagi menyemak kesahihan status pemegang PhD dalam mengekang salah guna sijil sebegini. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, Microsoft telah mengumumkan spesifikasi Xbox Project Scorpio, iaitu projek membangunkan konsol generasi akan datang. Ia membawakan spesifikasi lebih tinggi dari konsol yang tersedia sekarang dan rekaan akhirnya bakal diumumkan pada acara E3 tahun ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!